anda bersiaran daripada Zaidah Ibrahim Food Studio untuk program Jom Masak dengan Kak Zaidah. Baru 2 hari kita dah kalut dah mulut kita nak sebut program. Okey, Kak Zaidah apa khabar? Lama kita tak bersua Kak Zaidah. Yes, alhamdulillah Kak Zaidah yang cuti panjang ya. Saya balik ke Johor baru, so habiskan kerja dan baru saya boleh baliklah. Okey, alhamdulillah. Assalamualaikum semua dan waalaikumsalam pada yang memberi salam. Kita check sound kita sama ada okey. Okey ke sound? Okey, kita check dulu sound ya. Dah 5 hari tak bersiaran, mungkin ada okey, boleh. Okay, good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Ha, ramai juga. I rasa mesti semua tak sabar dah ni hari ni nak tengok Kak Zaidah ya. Masak. Maaf ya, sebab saya 2 hari saya tak dapat live. Saya balik kerja baru. Okay, hari ni alhamdulillah kita dapat bersua kembali. Dan pada yang menunggu, asas-asas Kak Zaidah. Pada yang menunggu, okay, kita rasanya dah boleh ke bell ataupun kita tunggu sekejap lagi? Sikit lagi ya, kita tunggu notification daripada Facebook. Untuk rakan-rakan yang lain dapat notification, dapat juga yes. Yang rakan-rakan yang sedang menonton sekarang untuk share, jadi ramai lagi rakan-rakan you all, family. Family boleh tengok kan. Yes. Nah, dekat apa? Tak love ya. Tak love, like, share dan komen ya. Okay, ramai usual. Yang masuk dan memberi salam Kak Zaidah. Waalaikumsalam pada yang memberi salam terlebih dahulu dan hai kepada semua ya. Alright. Kita tunggu sekejap lagi tengok apa benda yang Kak Zaidah nak tunjukin lagi. Hari ini senang aja sebenarnya. Hari ini menu favorite ni ya. The whole house punya favourite ni. Satu rumah punya favourite kan. Dari mak, dia kalau dari bapak, mak sampai ke anak. Kalau ada cucu sampai ke cucu. Suka ni benda ni. Ya, kalau kita keluar, kita nampak huruf M yang besar-besar, yang warna merah tu, ha, mesti sinonim dengan benda ni. Ah, benda ni sorry, resepi ni, sorry. Okay, alright Kak Zaidah, kita mulakan lah. Dah rasanya dah cukup ni untuk kita mulakan. InsyaAllah, okay, jom masak dengan Kak Zaidah. Okay, jom. Hari ni Kak Zaidah nak tunjuk cara buat burger. Senang aja. Kita nak buat patty-nya sekali dengan kita buat burger-nya. Yeah? Okay, bahan-bahan untuk nak buat burger-nya. Okay, Kak Zaidah guna hari ni kita nak buat beef burger. So, puan-puan boleh juga buat chicken burger ya. Yeah? Okay, kita guna mince beef ataupun mince chicken sebanyak 1 kilo. Kak Zaidah buat banyak ya. 1 kilo. Kemudian kita guna juga 4, lebih kurang 4. Kita tengok sekarang daging kita macam mana ya. Kalau daging kita basah, kita letakkan lebih sedikit breadcrumbs ya. Kalau lagi daging kita agak ada lemak, dia mungkin agak ketul-ketul ataupun melekit, kita kurangkan ni lebih kurang dalam 4 hingga 5 sudu makan breadcrumbs yang warna putih ya. Breadcrumbs yang warna putih. Okey. Kemudian saya gunakan 1 biji bawang besar, kita chop. Kita chop halus ya. 1 biji bawang besar kita chop halus. Saya juga guna juga 1 sudu makan Italian herbs. 1 sudu teh garlic powder, serbuk bawang putih. Kalau tak ada ni tak apa. Ya, serbuk bawang putih kalau tak ada tak apa. Ya, 1 sudu teh. Kemudian kita guna 1 biji telur dan sedikit lada hitam. Serbuk lada hitam. Ya. Okey, untuk garnish dia ataupun untuk kita letak dalam burgernya nanti, Kak Zaidah guna bawang Holland. Kita buat bulat-bulat macam ni, nanti nak digoreng dengan butter ya. Bawang Holland. Kemudian kita juga guna tomato dan lettuce. Ataupun puan-puan nak letak apa kat dalam terpulang. Ya, nak letak kubis pun boleh ya. Kalau burger kita kat Malaysia ni yang biasa kita beli tepi-tepi jalan tu, dia agak kubis. So terpulang lah pada puan-puan, nak letak timun ke, letak bawang plain tak apa, tanpa goreng pun boleh. Ya. Dan kita juga guna roti burger. Roti burger ni bila dah siap je lah. Kalau nak buat boleh juga ya. Sebab adunan roti burger tak sama macam sweet bun ya. Sweet bun dia manis, roti burger dia kurang manis. Okay, dan saya guna ni susah nak sebut ni. Sebutkan Ben. Worcestershire sauce. Pasal dia jarang pakai sesekali tu yang nak keluar tu. Sekejap ingat, sekejap lupa. Ya. Okay, now kita nak buat ni dulu. So, Kak Zaidah perlu tumis dulu bawang
yang kita dah cincang, kita guna sedikit minyak zaitun ya, untuk nak goreng bawang yang kita dah cincang ni tadi. Okay. Alright, Kak Zadah, ada yes. Soalan. Soalan apa tu? Okay. Kita masukkan. Selalu lupalah, Beth. Masukkan bawang besar ya yang kita dah cincang. Kita perlu tumis hingga bawang ni brown, ya. Yeah? Okay. Alright, soalannya. Soalan dia apa dia? Assalamualaikum Kak Zaidah. Zanaria Abdul Ghani tanya Kak Zaidah, pernah bersiaran dalam radio Johor ke? Ya, saya. Lama inilah ya. Orangnya. Lama ya saya di radio Johor. Mungkin 3 tahun macam itulah, 3-4 tahun lebih kurang lah ya. Saya pun dah tak ingat. Ya, dari tahun 90 dari tahun 94 hingga 97 tak silap ya. Ya, selalu dengar suara saya je ya. Tak pernah tengok orangnya. Inilah orangnya. Tapi setelah berapa tahun ya? Lama ya. Okey. Mungkin puan banyak menyalin ya resepi saya masa di radio dulu ya. Okey, kita tumis dia ataupun kita masak dia tak perlu minyak yang banyak ya. Untuk kita nak caramelizekan dia ataupun kita coklatkan dia, brownkan dia ya. Okay, ada yang bertanya macam mana nak eja Worcestershire sauce ni. Dah siap je lah tu ha. Worcestershire sauce. Sauce daripada Lia and Perrins ya, brand dia Lia and Perrins ya. Ini dia. Ni cukup famous kat tempat kita ya. Okey, boleh tengok, boleh salin. Inilah sauce Worcestershire-nya. Okey. Brand dia yang local brand yang selalu kita jumpa ialah Lee and Perrins, ya. Yeah? Alright, so Worcestershire sauce brand Lee and Perrins, okey. Lee and Perrins, ya. Yeah? Okey, ini kita goreng sampai dia brown. Okey, salin. Ha, itulah ejaannya. Worcestershire. Worcestershire. Sauce ya. Okey. Okay. Tak ada pun tak apa. Nak pakai Maggi seasoning pun boleh. Okey. Lagi brown lagi ya. Bagi dia betul-betul ada bau manis. Kalau tak guna yang sauce Worcestershire tu, Kak Zahidah kata tadi boleh gunakan Maggi seasoning. Ya, tapi cuma Maggi seasoning tu agak baunya tu macam kita kalau kita beli burger kat tepi jalan tu. Yang ini kita kalau kita letak, dia bau dia lain sikit lah. Ya. Yeah? Okay. Tapi kalau tak dia nak pakai yang tu pun boleh. Memang betul-betul garing Kak Zahidah. Ini bagi dia. Bukan garing lah, dia brown. Dia brown. Betul-betul caramelize. Kita caramelizekan bawang kita ni ya. Zanaria Abdul Ghani kata rajin dengar dulu masa kat JB resepi cupcake sampai sekarang masih buat. Terima kasih Kak Zahidah. Sama-sama. Terima kasih puan ya kerana menjadi pendengar ya. Pendengar program apa ya masa tu? Saya lupa dah ya. Lama dah ya, tahun 90-an ya. Tu dia kata. Again, saya mentionkan lagi ya Kak Zahidah. Katanya rajin dengar dulu masa Kak JB resepi cupcake sampai sekarang masih buat. Terima kasih Kak Zahidah. Sama-sama. Siapa nama puannya tu? Puan Zanaria Abdul Ghani. Yes, terima kasih Puan Zanaria. Alright, ni dah brown ya. So, kita tutupkan apinya. Macam ni. Ya, jadi baunya sedap lah. Baunya boleh bangkit dalam daging nanti ya. Okay. Alright, so kita ketepikan dulu. Saya tengok ya, tak ada minyak ya. Tak ada minyak. Kalau sekiranya puan terlebih minyak, tak apa, puan toskan minyaknya. Kita tak perlukan minyak tu lah. Ni Kak Zahidah goreng dia ngam-ngam minyaknya ya. Okay, so kita ketepikan dulu. Alright, dalam ini daging ni kita nak. Ini dagingnya untuk hari ni. Mince beef ya, beef, Kak Zahidah ya. Kalau puan-puan nak pakai mince chicken pun boleh. Daging kisar lembu ataupun ayam. Okay, kita
masukkan, Kak Zainah masukkan dulu lebih kurang 3 dulu. Kita tengok keadaan dia ya. Apa tu Kak Zainah? Breadcrumb. Breadcrumb. Saya selalu lupa ya. Okey, sekarang kita akan masukkan sebiji telur. Kemudian kita masukkan semua ya. Italian herb sebanyak 1 sudu makan. Garlic powder sebanyak 1 sudu teh. Kalau nak letak boleh, tak letak pun tak apa, optional ya. Kita letakkan lada hitam. Okey, dan sedikit saja garam. Okay. Kemudian kita perlu gaul-gaul ni. Kemas dia ya. Berikutlah sarung tangan. Alright. Macam mana nak buat kerja ni? Okay. Okay. Kita ikut-ikut pula ya sarung tangan ni. Okay. Tak apalah, kita pegang dia. Okay. Jadi kita tolong pegangkan. Tolong pegangkan. Okay. Kalau tak dia terikut-ikut, bila nak siap? Okay. Kita masukkan sekali bawang ni yang kita dah goreng tadi ya. Ini nak bagi rasa lah. Nak bagi rasa lebih flavor pada kita punya patty ni ya, pada daging ni. Alright, Zaharia Osman yes. tanya, apa fungsi serbuk roti? Untuk nak memekatkan ataupun nak hold ya. Kadang-kadang daging puan beli puan tak tahu ya, kadang-kadang ada banyak lemak ataupun tidak. Kalau banyak lemak dia boleh hold, kalau tak banyak lemak dia nanti berderai nanti. Ya. So seloknya letak sedikit breadcrumb. Sini Kak Zainah akan rasa dulu ya. Saya dah masuk tadi berapa? 3 ya. So kita maybe akan masukkan satu lagi. Okay. So, cari daging yang banyak lemak ya. Biasa burger kita guna daging yang banyak lemak. Ni Bel kena pegang mangkuknya. Kalau tak dia, saya pegang ni ha. Ya. Yeah, kalau tak dia tertanggal-tanggal. Bila yes. nak siap. Ya. Okay, kita gaul rata. Semua lekit-lekit jugalah eh. Pasal daging mince meat ni yang dah ready kita beli, dia agak berlemak eh. Okay. Dia banyak lemak. Dia bukan macam daging yang kita beli daging tu. Kalau kita ada pengisar sendiri tak apa. Tapi kalau nak buat burger, seeloknya dagingnya ada lemak. Itu yang sedap tu. Tak apa, saya pegang Kak Zainah. Kak Zainah pegang gula Kak Zainah. Sampai sudah dia tak sampai siap sudah, patty ni. Tak siap dia patty ni. Okey. Rasanya dah boleh lah ni Bel. Okey. Alright. Alright, ada yang tanya. Tolong ambilkan saya satu lagi ni. Katanya apa tu? Kalau letak oregano instead of Italian herbs boleh? Zahir boleh. Yusof tanya. Boleh je lah Cik Zahir. Cik Zahir Yusof. Kalau tak ada Cik Zahir, kalau tak ada tu Italian herbs boleh je lah. Cuma rasa bau dia. Kalau orang yang pandai bau tu, dia mungkin boleh, dia mungkin boleh beza lah. Tapi kalau macam kita ni biasa-biasa tak berapa lah ya. Okay. Kita kena kepal dia sebesar macam gini. Kita kena tengok saiz roti yang kita nak guna ya. Kalau kita buat burger sendiri lebih sedap. Sudah tentu. Kan, kita buat burger sendiri lagi sedap. Okey. Alhamdulillah Kak Zainah terbaik. Yes. Oh, siapa tu? Okey, thank you so much. Brown Harry. Okey, lebih kurang besar-besar macam ni. Okey. So, itu dia eh. Patty kita for today. So, kita kepalkan. Sebab kata Kak Zainah mengikut. Ikut saiz bun yang you guna. Ya? Kalau besar bun you, besarlah. Kerana patty dia kalau kecil tak sedap pula. Tapi not so thick lah. Ada orang dia suka buat tebal-tebal ya. So it depends. Kalau you nak buat tebal, you grill dia. Kalau you macam Kak Zainah ni, Kak Zainah pakai kuali burger biasa ni. Yang cast ni. Cast iron ni.
Ha, tu Nur Ashikin Ismail kata, ha, marah ke tu? Dia kata, tak payah pakai sarung tangan bagai. Tangan pun Zahidah dah disuci bersih kan? Betul lah, susahlah dia. You pun tak nampak clear, tapi tak apalah, begini saya nak makan. So it's okay, so harap perempuan okay, tak kisah saya. Jangan kecam ya. Jangan kecam ya, nanti takut ramai mengecam. Tapi seksa lah ya. Okay. Alright, itu patty kita. Puas makan. Kalau nak buat kecil sikit, buatlah ya. So, mengikut kepada saiz roti anda. Puaslah makan ni. Puas makan burger kalau kita masak semua. Okay. Puan nak biarkan dia masukkan dalam chila juga boleh. Ya, kita ada viewer. Alhamdulillah. Yes, Puan. Sila jemput masuk. Kita tengah buat burger ni, Puan. Okay. Okay. Come. Thank you so much. Yes. Duduk. Kita ada tetamu dari Johor. Came all the way from JB. Just to see Kak Zahidah. Thank you. Alhamdulillah. Thank you. Sorry. Okay, thank you. Miss your name? Dr. Tipa. Dr. Tipa. Yes, doctor. Yes. Fitri. I see. Thank you so much for coming. Yes, thank you so much. Kejap lagi, I siapkan few more. Alright. Okay, yes, kita saya buat burger today. Yes. Okay. Sorry ya, saya belakangkan diri saya. Sorry. Alright. Tadi saya pakai sarung tangan tapi susahlah dia melekat-lekat. Lambat kerja saya. So, kita buka sarung tangan dia. Ya, oh, 10 minit. Oh, it's okay. You can still tengok later. Ya. Alright. So, sikit lagi. Ni patutlah hari ni busy ke. Dayah pak AQ kata kongsi dulu nah sebab nak ambil anak sekolah sekejap. Dulu ngasih kat Zahidah. Yes, ini time tengah orang nak ambil anak sekolah. Ngambil ngantor. Yes, nak ngantor sekolah, nak ngambil sekolah. Alright. So, look at that. Okay, kita ada about 3, 6. 8 like that lah ya. Kalau you buat kecil sikit pun okey. Ni Kak Zahidah buat agak besar ya. Okey, mak mas tanya kalau tebal-tebal boleh masak ke puan? Boleh. Daging macam ni boleh ya. Daging macam ni boleh. Masak. Ya saya patty, yes. Yes, masak. Saya lambat masuk tadi. Dalam daging tu ada letak apa-apa ke? Of course. Ada kat dalam ya. Kalau tidak tak sedap kalau kita pakai daging plain like that. Kita ada some herbs kita letak tadi ya. Italian herbs. Kita letak a little bit of garlic powder. Okay, let Kak Zahidah cuci tangan first before kita start. Tengok ha? Ni kena buka ni. Bel tolong bel. Apa tu? Kena buka. Sekejap Kak Zahidah. Pakai sarung tangan ni melekat-lekat. Yes. Okay. Alright, so jawab dulu bel. Apa yang boleh jawab? Alright. Boleh, silakan. Tak block. Boleh. Okey, makan satu kenyang tu. Ya, saya tengok ni ha, patty yang dah ready dah. Kak Zahidah pergi cuci tangan sekejap. Okey, alamak dah start cari-cari tak dapat. Si buat burger ke? Ya, saya Sis Farida Muhammad Aris. Ha, hari ni burger ni ha, patty dah siap dah ni. Okey. So kalau yang terlepas nak tahu bahan-bahan apa yang Kak Zahidah gunakan untuk buat patty ni, sebentar lagi tim Zahidah Ibrahim Food Studio akan sharekan. Okey, tim social media akan sharekan full recipe. So don't worry, okay, hang in there. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ruzita Kamarudin. Bestnya burgers tu. Kalau macam ni punya burger memang puas hati makan. Kan. So kalau buat sendiri memang puas hati, y'alls. Kenyang tengok tu, tebal. Dina ini hari buat burger best. Yes, Aminah Tasrif. Ha. So you all ada ke mince meat di rumah? So kalau ada dah boleh terus buat dia. Agak senang juga dan bahan-bahan dia taklah berapa rumit ya Kak Zahidah. Yes. Untuk kita buat patty. Now kita kita perlu letakkan sedikit butter pada kita punya tray ni atau kita punya dulang pembakar ni. Apa dia? Yes, kita ada tetamu ha.
Roy Idris tanya, daging tu nak basuh dulu tak? Basuhlah sikit. Tapi you kena toast betul-betul ya. Toast betul-betul kering. Bagi dia kering. Jangan tinggal air. Bila nak letak Worcestershire sauce-nya? Kak Zaida. Kita akan letak pada dagingnya. Okey, sebentar lagi bila kita apa ni grill lah. Kita grillkan dia. Lepas tu baru kita letak. Yep. Ni sekarang tak boleh letak lagi. Kita tunggu dia apa tu? Dia dah kecut dagingnya tu, baru kita boleh letak sausnya. Yes. Ha, boleh masukkan pumpkin pie dalam leaf Bella. Oh, pumpkin pie belum. Oh, ni dekat mana? Where are you, Rahima Idris? Ha, I bet kalau masa di Singapore mesti ya, sebab Halloween next month. So mesti dah sibuk dengan pumpkin ya sekarang. Alright, so pumpkin pie boleh saya masukkan dekat dalam suggestion list ya. Okay, dekat list kita dah masukkan ni. Kita dah boleh ni, sejak lagi kita boleh goreng, kita boleh goreng pula, boleh bakar rotinya ya. Nampak tu. Okay, sekiranya you nak senang, nak cepat, what you can do is you cari daging burger. Burger yang dah siap tu. Burger patty burger. Then you use that daging. Sebab daging burger yang dah ready tu, dia memang specially made for burger. So dia dah ada cukup fat inside. Kita perlu daging yang ada lemak tau untuk buat burger ni. Kalau tidak nanti dia berpisah. Kalau you pakai daging, katalah you just buy daging and then you kisar sendiri kan ya. That one dia akan nanti berderai. Ya, yeah, so kita takut tu. Dia kita need fat untuk burger, sebab tu orang kata kadang-kadang burger tak bagus makan. Sebab dia banyak. Once in a while boleh. Semua makanan kalau kita overmakan akan jadi tak sihat. Si dengar doktor cakap. Yes, si doktor cakap apa? Oh, PhD doktor. Okay, alright. Okay, empat tu. Look at that. See, dia tidak berderai ya. Kak Zada pun tak ada sejukkan dulu. You tengok saya buat, saya tak ada sejukkan dulu. Some you kena sejukkan dia dulu sampai dia jadi hard, baru you boleh goreng dia. So kita tak perlu. Senang kerja. Tunggu jadi. So itulah gunanya ada fat. Ini ada fat ni ya. Not too much ya. Kalau favorite makan sekali pun, sekali boleh. Makan sekali boleh. It's okay. Oh yes, betul. You mesti mesti like sekali-sekali boleh lah. Tak semestinya kalau benda yang sihat pun, kalau you makan selalu pun it's not good juga for your health kan. Dia kena makan ala kadar. Ada besar ada kecil ya patty kat Zaidah ni. Alright, okay. Sama yes. Mama kata nak betul-betul masak sampai dalam kena lama sikit. Lama sikit lah, api kena pandai jaga. And then you kena cincang-cincang sikit ya. Macam tu lah. Okay, api tak payah besar sangat. Kak Zaidah pakai memang kuali burger ya. This kuali is dia panggil apa? Cast iron ya, cast iron kuali. Tak sabar rasanya nak rasa talam keladi ke. Apa tu? Talam keladi? Kak K buat kena tunggu 3-4 jam. Ni kelas PJJ lah ni eh. Sis Karya Yang Ilyas. Okay. Apa tu? Bella untung dapat rasa fresh-fresh. Ada confirm juicy smell? Daging sedap ya? Yes. Kita put some herbs. Kita put Italian herbs. Kita put Italian herbs and then we put some... garlic powder, Italian herbs. So, kalau tak ada, boleh pakai juga oregano. Probably yang kalau Italian herb tu dia mix lah kat Zaidah Dia campur. Dia macam kalau so, oregano have... oregano aja. Kalau Italian so, herbs tu dia mix. Certain spices in it lah. Okay. So you can see dia punya minyak ada tu. Yes, cukup kan. Kenyang. Subik. Alright, semalam ada tengok video kuih keria Melaka. Cari balik tak jumpa. Boleh bagi resepi tak? Sekejap, dia sekejap hilang ya. Okay, Del tolong tarikkan number dia nanti ya. So, Puan boleh tengok balik ya nanti. Yes.
Siti Zaitun, kalau nak lebih cepat, WhatsApp team admin ya. Team admin boleh bantu anda untuk cari resepi yang you nak cari sekarang ni. Okey, di 011-1120-4733 atau di talian yang lain di 011-6420-1979 sekarang. Okey, cepat-cepat nanti nak dapatkan resepi kuih keria tu. Cepat-cepat WhatsApp. Alright, nampak tu baunya pun memang mengancam ya Kak Zaida. Bau burger, bau yum, smoke yum, ya. Yum. Yes. Saya buat badai tok kali kedua jadilah Kak, tapi saya tak buat sikit tak cukup makan berdua. Badai ya. Kena buat lagi you. Mula-mula buat sikit dulu, try. Kalau jadi then you can buat banyaklah. Terus doublekan dia sukatan ya. Right. Okay. Assalamualaikum Kak Zaida dan Bella. Waalaikumsalam. Lama tak join sama. Lama dah tak nampak you, Lu Hadi. Thanks so much for tuning in. Okay, now kita akan letak sedikit ini setelah kita cocok-cocokkan dia. Yeah, just a little bit ya. Worcestershire sauce. Okay. Kita biarkan. I think I nak scoop some of dia punya oil. Minyak apa ni? Minyak daging Minyak dari daging ni. Daging ni ada lemak. So kita boleh scoop sikit lah. Too much pun tak berapa too membantu. Too much pun dia nanti dia jadi garing lain ya. Dia jadi garing macam garing kita keras goreng. Tak best lah ya. Oh, you can see minyak daripada daging tu keluar. Kalau you beli minced beef, minced meat, dia memang banyak lemak. So ni minyak-minyak daripada lemak-lemak tu dah pecah. Yes. Okay, so dia jadi minyak. Dia jadi minyak. Dia turn to minyak. Kejap lagi dia akan jadi pekat ya. So that's why kita kena buangkan sedikit minyak sebab yang ini pula kita punya patty tebal ya. Patty jadi mengambil tebal. Masa jadi, sedikit untuk masak. Minyaknya pun banyaklah. Fatnya pun banyaklah sebab dia tebal ya patty. Yes. About 10 minutes like that lah. Tak sampai lah 10. Tak sampai 10. Dia kadang-kadang yang banyak ni lemak dia ni. Ya, so Kak Zara nak scoop lagi sikit. Sebab kita punya kuali flat kan, so takut dia melempah. Alright, Ida Salmi. Yes. Assalamualaikum Kak Zada and Bear. Waalaikumsalam. Wah, buat burger sedapnya. Saya buat kulit pie tea kemarin. Sos okay. Baru nak masak, nanti tak sabar nak makan. Pie tea dah siap. Kulitnya dah siap. Okay. Pie tea tu dia boleh buat awal ya. Simpan aja. Simpan dekat dalam airtight container. Yes. Kalau masukkan dalam adunan boleh tak? Apa tu? Sis Salma Mawi masukkan apa ya? Okey, Cikgu Zaida. Fauzia Berkota kata and Bell. Ya saya datang Amerika singgah rumah saya di Orlando. Boleh kita grill-grill ya? Bestnya. Oh, sedapnya. Insya-Allah ya. Insya-Allah satu hari mana tahu. Ya, kalau kita ke sana. Sekarang almost winter ya. Dah masuk rasanya dah sejuk dah dekat sana. Yes. So mungkin kita tunggu summer or spring. Okay. Alright, thank you so much. Princess Virgo, Kak Zaida, tepung softer soup ada jual di Cold Storage Singapore. Singapore itulah. Singapore memang banyak ya. Banyak yang tak ada dekat sini. Saya tak nampak lagi ya. InsyaAllah lah ya. Kalau ada nanti insyaAllah. Fifi okay. Haji Hassan, kalau kita guna daging kisar brand Ramly Burger tu boleh tak? Boleh. Any brand kan? Any brand tak kisah. Kalau Yunda you pakai daging burger dia pun boleh. Tapi campur dengan mince beef lah ataupun mince meat lah ya. Tu kenapa Kak Zaida? Kak Zaida nak bagi dia so that wap dia keluar dia cepat sikit masak. Okay. Ada besar kecil ya kat Jeremy Patty.
Handmade kan? Ya, yeah, handmade. Yeah. Nah. Siapa yang request tak nak banyak daging, kita bagilah yang kecil. Yes. Tapi kena tebal. Kalau homemade, you kena buat tebal. Baru dia sedap. Right. Tina. Assalamualaikum Kak Zaida. Jika nak frozen, macam mana? Nak frozen? So, kalau patty ni nak frozen kan? Masak je lah. Kita masak dulu, baru kita freeze kan? Yes, baru kita bekukan. Kena fully cook. Kena cook. Kena well done ya. Kalau tak, biasa kalau masakan, rasa saya lah ya, yang saya tahu, tapi tak tahulah, correct me if I mistake lah ya. Biasanya kita kena masak baru kita bekukan. Ataupun tak payah masak terus. Mantah-mantah. Dia kalau half cook, nanti you kena another time, you kena cook balik tau. You dah dua kali masak, which is I rasa it's not good for health. Ya. Yeah? You sama ada you masak dia, you dah masak, tinggal you nak perangatkan aja, ataupun you kena masak dia betul. Antara dua lah. Kalau you misal kata so, you tu, you dah kena dua kali masak. So kalau patty ni, kita boleh freeze kan juga ke kalau boleh? Dia raw? Boleh. Boleh eh? Yang selalu kita beli yang burger tu, burger kat Ramli tu kan. Semua raw tu kan. Right. Okay, so tadi yang tanya tu, boleh freeze kan sama ada dia fully cooked ataupun raw ya? Yeah? Okay, Nora M. Nur, salam Kak Zaida. Daging tu guna minced meat ke atau fresh meat? Kalau guna ready minced meat tu, dia ada bau hamis. Macam mana nak hilangkan bau hamis tu? Dia tengok jugalah daging apa ya, kadang-kadang buat brand. Kalau susah sangat, kalau you rasa macam takut tak sesuai, you beli je lah daging burger Ramly tu. Cuma daging burger Ramly tu, yang biasa, yang dia dah siap buat patty tu, burger patty tu kan, itu dia tak ada rasa. So yang ini kita dah letak herbs, so you ada rasa lah. Kan, you beli je daging tu, kalau you takut hamis lah. Ya, yeah? Okay, yang ini dua dah, okay, I think dah okay yang ni. Alright, Siti Zaitun, dia minta kita ulangkan balik phone number tadi untuk WhatsApp nak tahu resipi untuk keria gula Melaka. Keria, betul lah kan? Keria gula Melaka kan? Ya ke? Namanya keria, betul tak? Keria tadi dia minta Yes. Okay. So keria gula Melaka, okay, WhatsApp di 011-1120 4733 atau di talian yang lain di 011-6420-1979. Saya takut salah sebut. Keria, betul lah. Keria yang bulat tu macam donat tu. Okay. Alright. Okay. So yang ada kita nak letak cheese. So cheese. Oh, sedapnya. Yes. So kita terus letak di atas. Letak cheese atas dia baru sedap. Cheese ni soft so lah, tempting ya. boleh dikukus dulu tak daging burger sebelum dimasak? Why you nak kukus? Dia terus bakar lah. Kita nak rasa smoke dia. Okay, yeah. So terus burger smoke, you kena ada rasa smoke. Baru burger. Kalau you kukus, dia dah jadi macam you nak buat inti ya. Kalau you masak burger, dia kena ada bau smoke. Bau grill tu. Tu yang buat dia sedap. Yes. Kan? Yes. Alright, thank you Syarizan Izan for sharing. Dia letakkan phone number untuk WhatsApp dia di situ, 011-1120-4733. Thank you so much. Makan satu dah betul-betul kenyang. This cheese supposed to be put dalam chiller ya. Saya tadi lupa nak letak dalam chiller. So cheese kita agak lembut. So kita put dalam chiller dululah. Susah juga nak pegang ni. Tolong masuk dalam peti sejuk sekejap. Cheddar Kak Zaida? Cheddar. Slice cheese ya. Okay, sekarang ni kita nak buat dia punya, sementara tu kita nak buat bun dia ya. So kita kena ketepikan sikit minyak-minyak dia ni. Minyak-minyak lemak dia ni. Sedap juga ya, kadang-kadang kalau kita tahu macam ni kan. Thank you so much Kak Zaida. Apa sharekan. Kita boleh buat burger sendiri kat rumah. Kalau you buat burger sendiri kat rumah, I think anak you makan banyak, dia akan makan banyak. Sebab dia rasa macam, wow amazing, buat sendiri kan. Selalu beli dah siap kat McDonald's, dekat mana lagi?
fast food lah, fast food lah ya. Kalau kita buat patty-nya tu, kita boleh buat perasa, jadi sedap. Anak kita boleh makan berulang-ulang. Okay, so pakailah apa-apa burger tapi apa-apa roti, tapi roti burger lah ya. Apa-apa brand lah. Ya. Yeah. Tu, and then we put some butter. Kita letak sedikit butter. Tak payah spread dekat roti eh? Tak payahlah, terus taruh kat kuali. Macam tu, tak lagi best. Okay. Ya, kita tunggu kita punya. Apa tu? Idris kata Bel dah tak sabar ke tu nak makan. Bukan saya je, orang lain yang berada di studio sekarang pun rasanya tak sabar nak tunggu dia siap. Yes. Okay. Oh, hitam dah ni. Kita ketepikan dulu. Alright, lama tak nampak Sis Smart Tobi. Okay. Yes. Ha, hari ni muncul dengan resepi sekali dia sharekan. 1 kilogram daging cincang lembu. 4 hingga 5 sudu makan breadcrumbs warna putih. 1 biji bawang besar yang dicincang. 1 sudu makan Italian herbs. 1 sudu teh garlic powder, 1 biji telur, sedikit black pepper dan Worcestershire sauce. Okay, so bahan lain untuk garnishing bahan dia adalah salad, apa, lotus ya Kak Zahidah gunakan hari ni? Lettuce. Lettuce. Lettuce mana pula nak cek lotus? Bawang Holland dengan tomato. Ha. So, kejap lagi ni kita akan ada cheese slice dan juga burger bun. Okay, thank you so much. Oh, dia panas sikit bunnya ni. Okey, dah boleh lah cheese tu. Kenapa tak boleh pin ya? Saya dah cuba pin ya, dua tak kali. Tak boleh. Tak boleh pin. Okey, burger kita, patty kita dah masak. Right. Ha, Fauzia Ijin Rahim kata teringat macam di bazar Ramadan lah. Apa? Kan, sinonim tau. Kita jumpa ni di bazar Ramadan yes. ya. Thank you so much Puan Zai and Bella for this favorite recipe. Yes. Oh, your favorite eh? Your favorite Mas Kata Mas ni. Kan. Nanti ajar bun untuk burger juga. Yeah. Masuk dalam chiller ke dalam freezer? Cheese ni lembek ya. Oh, hello. Ha, Syahid Shah, thanks for tuning in. Kalau pun ni boleh tu. Kalau pun ni boleh tembus, memang saya ambil satu bawa keluar. Wow. Yes. This is how you put cheese kalau you buat your own burger dekat rumah. Pakailah apa-apa slice cheese ya. Ini brand tak ada masalah. Cuma Kak Zahidah punya cheese ni tadi agak dah lembik ya. Ya, saya lupa nak simpan tadi waktu lepas kita beli tadi. So dia bit sticky. Cheese burger kalau tak ada cheese dia macam bukan burger tak? Kan? Dia kena ada cheese. Baru dia baru dia tu. Cheeseburger. Yes. Yes. If you put the what do you call this? Apa tu? If you put apa ya Kak Jana nak cakap tadi? If you put the cheese kat sini, dia tak melt. Dia kurang melt. If you put atas patty macam ni, dia punya melt tu lebih tu look at that. Nampak tak? Dia lagi nampak. Sebab dagingnya panas ya. Ya kalau itu atas bun dia tak berapa. Betul. Kalau macam gini tu, dia punya melt tu.
Peci saya agak lembik ya. Kalau tak lagi senang kita just letak aje. Alright. So good Kak Landa. Alright. Okay, so dah ready eh. Yes. Kita punya bun. Okay, ni dua ya. Okay, kita letak ni dulu. Okay, sama ada you nak letak apa tu terpulang lah. You rasa nak letak mayonis, nak letak cheese, nak letak apa ni? Sos. Yes, chili sauce. Okay, kita akan letak jati kita. Kemudian, oh saya lupa ni tadi. Apa tu Kak Zaida? Ni. Yes. Bagi dia ada extra. Bagi dia extra flavor. Smell pada bawang. Lalu kan kalau kita makan kan bawangnya dia tahu bawang tak masak terkurang sedap. Pandai aja nak menyedapkan dia tu kan. Kita pun yang nak makan yes. kan. Okay. Kalau kita beli tu dia dah buat macam tu ya sebab dia meniaga. Ha, macam ni. Kita buat dia sampai dia caramelize sikit. Bahagian tepinya eh. Ha. Jadi sedap lah. Memang sedap Kak Zaida. Dah boleh bayangkan macam mana rasa dia. Macam mana ya yang tengok kat rumah tu. Sedap. Yang ini kita ketepikan dulu. Yum. Bau dia sedap bawang ni kita bakar. Bau dia macam manis lah. Dia bau manis. So we ambil minyak dia ni tadi sikit. Kalau ada anak kecil dia tak suka ni kalau ada bawang-bawang macam ni. Kan? Ini untuk maknya. Maknya dengan bapaknya. Okay, so kita ada viewers kita expert yang buat burger. Katanya, teringat masa zaman belajar dulu. Bila cuti sem, part time kat McDonald's. Kat McD. Hari-hari buat burger. Sampai dah tak lalu nak makan ya. So easy peasy lah for you nak buat ni. Kan? Right? Okay, tak apa. Okay. Besok mesti buat burger ni. Yes. Terasa pula eh. Dah lama tak makan, tak buat burger sendiri. Okay. I think kita dah boleh tutup api dia. Now kita dah boleh angkat. Okay. Maybe you can put this one. Good you. Cantik you. Cantik dan of course rasanya sedap ya. Burger ala Kak Zaida. Okay. Sini pun boleh juga kita letak. Okay, some smaller. Sedap ni. Okay, dan kita boleh letak tomato sauce. Tomato. Cheers, put taste. Katanya hello from NZ. NZ New Zealand ke? NZ mana NZ New Zealand lah. So yummy. Can't wait to try. Thanks for the awesome recipe. You are most welcome. Kalau kita cucuk lawa tak? Cucuk dengan lidi. Lawa? I think we have some lidi here. I think we should. Kak Zaida sebab besar eh. So kalau tinggi kita lah, nak makan. Tinggi lah, pasti kita tinggi. Yeah. So kalau kita tutup. There you go. So good ya. Belum makan lagi. Kita dah so good dah. Sauce lah. Okay. Bagi dia meleleh-leleh sikit sausnya tu. So ikut masing-masing you nak letak mayo ke, you nak sukati. Letak apa, chili sauce ke, ketchup ke. Okay. Kita buat lagi. So ada juga yang suka letak yang lain dekat dalam contohnya macam mustard. Macam mustard, macam nak letak Thousand Island.
pulang lah, ya. Yes. Masing-masing ikut selera masing-masing, ya. Cantik sikit. Yang penting patty tu, ya, kita buat sendiri. Ha, tu. Patty buat sendiri. Hmm. Bawangnya kita goreng dulu, ya. Bagi more flavor, more smell, more aroma pada kita punya burger. Yes. Sama Mawi kata, wow, buat sendiri tak cukup satu seorang ni. Ya, yeah, kena buat apa dua. Nak buat satu setengah macam awkward kan? Ha, tapi satu so, ni dah kenyang lebih daripada tau. Satu. Satu ni dah kenyang, ya. Dah memang sebab dia besar ni. Hmm. Dia besar sangat. Ha, 1 meal, ya. Tapi kalau anak-anak kadang-kadang tak cukup ni budak-budak, ya. Anak-anak yang remaja. Yes, anak-anak remaja. Oh. Anak-anak yang remaja tu. Yes. Wah. Yang tengah sedap membesar tu. Ha. Makan apa pun sedap itu. Ya. Yeah. Okey, ni Kak Zara letak samenyo. Dia tak ada beralih. Sebab dia tinggi, ya? Yes. Kecah sekali kita punya ni. Alright. Looks nice. Burger hari ni dah ready. Dah ready. Dah beef siap. Beef burger. Alright. Sis Mas Mak Tobi katanya. Dia yes. sharing dengan kita ni Kak Saidah. Yes. Bawang Hollandnya mas mayang kasar dan kemudian goreng dalam a non-stick pan. Bubur yes. sedikit minyak, goreng hingga layu golden. Another thing boleh buat sweet caramelized onion sauce pun sedap. Dia macam-macam, ya. Maybe kita boleh get some tips from Mas tadi tu. Yang tip Mas tu kita boleh guna, ya. Yep. Alright, so dah siap burger Kak Zaidah. Oh, tu dia. Okay, sekejap lagi kita sambung balik. Kita sempat buat dua je. Ya, sebab 1.25 dah. Actually paling maksimum pukul 2 lah. Tapi ni dah siap. Kadang-kadang ada resepi yang cepat, kita habis cepat. Awal lah. Tapi actually ada lagi ni. Kalau saya nak siapkan cuma kita perlu tunjuk tak banyak lah, ya. Sebab kalau nak tunjuk habis kadang-kadang take more than 2 PM. Mana tu? Sorry Kak Zaidah. Yes. Angkat lagi Kak Zaidah, tak nampak tadi. There you go. Patty dia kami tebal, ha. Nak letak dua layer patty tu pun boleh. Kan, foto yang betul-betul jadilah double cheeseburger. Double beef burger, ya. Ya. Tapi budak-budak muda makan. My son dulu makan banyak burger. Satu tak cukup. Tak cukup. Alright. Ni kalau burger macam ini lagilah sedap ni. Burger yang ada flavor, ada rasa. So okay. Lagi puas kita makan. Dia ada rasa kat dalam, ya. Kita ada rasa apa? Ada herb sikit. Okay. Alright. Jangan kata budak kecil yang dah bangka pun tak. Tak boleh jauh dengan burger, ya? Apa ni? Tak. And suka bawang puan. Apa tu? Suka bawang. Suka bawang, ya? Yes. You kena put some bawang to get the smell sedap, ya? Kalau bawang mantah, mungkin tak apa-apa sedap. Kalau bawang tu kita caramelizekan sikit, kita masak sikit bagi dia soft, dan dia punya aroma tu sedap, ya? Right. Yes. Okay. Siap dah burger kita ini hari. Simple ada aja. Kata, sabar Bella, ya. Okay, sabar. Kita kat sini semua tak sabar sebenarnya. Kena sabar ekstra sikit je. Okay. Nampak pun dah sedap. Burger kita, patty kita, ya. You can see. Ini without mayo. Yang ini, this is with mayo. This is without mayo. Perempuan pandailah letak apa-apa lagi kat dalam apa yang anak-anak suka. Kalau anak kita tak suka sayur, then don't put sayur. Just put patty, cheese and bun. Cukup. Budak-budak sekarang tak makan sayur. Kan? Alright, siap dah Bel. Alright, Alhamdulillah selesai dah menu kita untuk hari ini. Simple and... Simple and sedap. And tak payah nak introduce. Orang tengok pun orang akan makan. Betul? Kita tak payah nak introduce sedap ke tak sedap ke, tak payah. Orang tengok aje, for sure dia nak. Kan? Tak payah cakap ini sedap ke, dia pun tak akan tanya ini sedap ke tak sedap. Dia tengok patty tebal, for sure dia akan akan sedap lah. Look at the patty. Kalau kita beli tak dapat ni patty.
siapkan dulu. Nah, tapi